Belum, lagi. Empat. Testing, testing, testing. Tiga. Okay, okay. Testing. Shhh. Testing, satu, dua, tiga. Dua setengah. Testing. Okay, done. Okay, boleh ambil. Assalamualaikum dan selamat malam. Selamat datang kepada semua. Ya, yes, selamat malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Selamat datang. Saya. Waalaikumsalam. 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 Selamat datang. Selamat datang untuk sesi Icon Talk siri ke-21 Tuition Technical Business bersama Tuan Amir Zali. Uh, kita masih lagi menantikan kehadiran sahabat-sahabat kita yang lain. So, harap bersabar sebentar ya tuan-tuan. InsyaAllah sebentar lagi kita akan bermula. Sambil-sambil tu kalau tuan-tuan rasa nak dengar perkongsian sambil mengopi, ha, bolehlah pergi bancuh kopi dulu, buat teh apa semua. Nanti duduk, ha, jangan bergerak-gerak dah ke mana-mana sebab kita nak bercakap macam mana nak bawa barang daripada China. Ha, sekarang ni banyak peluang-peluang uh, yang terbuka disebabkan pandemik. Kita kena kreatif uh, untuk mencari peluang-peluang baru ya. Okey. So silakan tuan-tuan. Kalau ada nak cari apa-apa uh, tu, uh, buat air dulu ke apa sila-sila sil. -sila. Ah, tak ada masalah, tak ada masalah. Kita mula uh, mungkin uh, lagi 4 minit tepat jam 8.40 ataupun 8.45 minit. Kita mula sebentar lagi bagi masa dulu kawan-kawan untuk uh, masuk dan join kita ya. Ya tuan-tuan dan puan-puan, kita malam ini bersama-sama dengan uh, Tuition Technical Business yang dibawakan khas oleh BNI Icon Kita masih lagi menanti kehadiran sahabat-sahabat kita untuk masuk uh, bersama-sama kita So harap bersabar tuan-tuan, insyaAllah kita akan bermula sebentar lagi Sementara menunggu uh, kehadiran uh, minima untuk program kita malam ini Cik, Ada kehadiran minima pula? Tiba-tiba ha, kan? -tiba, eh. So sabar-sabar, siapa nak buat kopi boleh buat kopi dulu. Sambil-sambil relax, duduk di atas sofa, tenang-tenang kita bakal aa, berkongsi dengan seorang usahawan hebat Tuan Amir Zali untuk membawa topik cara nak bawa barang aa, dengan murah daripada China. Hey. tuan-tuan dan puan-puan, kita sudah menghampiri jam 8.43 minit malam. Uh, saya rasa boleh kita pelan-pelan uh, bermula. Tuan Amir Zali, anda sudah bersedia ke Tuan Amir Zali? InsyaAllah, dah bersedia. Ayah, Alhamdulillah, hari ini kita sudah pun uh, uh so far. Ada 32 peserta bersama-sama kita pada malam ini Tuan Amir Zali. Uh, selamat malam saya ucapkan kepada Tuan Amir Zali. Uh, malam ni tak ada apa-apa aktiviti hey, Aktiviti kita ni lah <laughs> <laughs> Soalan soalan cepu cemas kepada Tuan Amir Zali Di malam Jumaat uh, bersamaan 3 Disember 2020 Baiklah Tuan Amir Zali sebelum kita bermula Ataupun sebelum kita pergi kepada topik kita Boleh tak uh, Tuan uh, ceritakan sedikit pengenalan background uh, Perniagaan yang Tuan jalankan dan bagaimana sebenarnya tuan boleh terjebak ke dalam uh, apa ni uh, sebagai mover ni ha uh, pre order yang membawa barang-barang import daripada luar. Okey, terima kasih pada tuan Usyairi Assalamualaikum pada semua uh, pendengar dan penonton dalam uh, Zoom ni. Yang mana saya akan berkongsi dengan tuan-tuan semua cara-cara yang paling cost efektif untuk bawa masuk barang daripada China. Okey, uh, sebelum tu saya perkenalkan diri saya dulu. Uh, saya sebenarnya bersara daripada tentera darat terkenal kenal Amir Zali bersara uh, tahun 2013 saya mula berniaga tahun 2015 saya buka uh, syarikat uh, membekalkan botol-botol kosmetik yang mulanya dikenali sebagai ATY Glass and Plastic Supplier dan kemudiannya saya tukar nama kepada Botol Anggun Senang Berhad sehingga kini masih beroperasi selama 5 tahun Okay, uh, untuk melaksanakan uh, ataupun menjalankan uh, perniagaan botol, botol kosmetik, membekalkan botol kosmetik, semua botol-botol tersebut sebenarnya datang daripada uh, China, daripada negara China. So, uh, basically saya dah bawa masuk daripada China daripada tahun 2015, hujung 2015 hinggalah sekarang. So, along the way, uh, bila saya bawa masuk uh, botol, setiap bulan saya bawa masuk botol, hampir setiap minggu ada shipment masuk dan volume dia uh, semakin membesar dan saya sebenarnya menggunakan kontena uh, daripada China dan daripada situ uh, timbul uh, idea untuk saya berkongsi kontena tersebut dengan sesiapa saja yang nak bawa masuk barang daripada China uh, daripada situlah saya mula buka uh, peluang kepada uh, orang luar bermula daripada tahun 2017 Ujung 2017 Saya bawa, uh, saya menawarkan perkhidmatan untuk bawa masuk barang-barang dari -barang China So uh, proses itu semualah saya uruskan daripada A sampai Z sampai sampai dia uh, Barang semua dihantar ke rumah uh, Itulah permulanya saya uh, Buat Trade uh, for the service ni Oh maksudnya tuan bermula sebagai seorang importer yang bawa masuk barang Tapi uh, mungkin ketika itu Uh, ordernya kurang dan sebagainya bermula dengan menumpang-numpangkan barang orang lain dan akhirnya dia jadi macam okelah okay uh, dah boleh bawa barang ni so uh, ruang itu makin dia explore-explore kita dapat jumpa peluang-peluang uh, lain yang mana boleh dikongsi dengan kawan-kawan eh. terbaik-terbaik so ya, setakat hari ni tuan Amirzadi dah uh, berapa tahun agak-agaknya tuan bawa masuk barang daripada China ni? Dah masuk tahun ke-6 lah daripada 2015. Tahun ke-6, Ha. So, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, uh, perkongsian Tuan Amir Zali hari ini bakal uh, membawa kita kepada pengalaman beliau uh, selama 6 tahun membawa masuk barang daripada negara luar. Sambil-sambil itu, tuan-tuan, kita nak berkenalan juga dengan tuan-tuan dan bersama-sama kita hari ini, para usahawan. Uh, kalau boleh, di ruangan chat, uh, boleh perkenalkan diri anda dan juga perniagaan yang anda jalankan kerana kami uh, di BNI Icon uh, ada event yang bakal berlangsung yang mana kami ingin menjemput tuan-tuan dan puan-puan sebagai uh, tetamu jemputan untuk event tersebut especially uh, kepada usahawan-usahawan. Jadi kalau tuan-tuan uh, apa ni uh, sudilah kiranya ha uh, ni nak, dah ayat orang dulu-dulu ni sebab kita bersama dengan tuan Amir Zali pun orangnya senior jadi ayatnya pun gitulah eh. Uh, jadi sudilah kiranya tuan-tuan uh, Type di ruangan komen di ruangan chat tadi kenalkan diri anda, nama, uh, bisnes apa dan uh, kalau uh, apa ni uh, bolehlah type uh, services kalau kata nama syarikat tu kita mungkin tak kenal apa apa bisnes yang dibuat. Boleh letak juga ya. So dalam ni tuan-tuan kita ada hampir 39 orang sekarang semuanya usahawan. So uh, bolehlah kita sebut sebagai perkenalan juga uh, kita sesama usahawan untuk perkenalan antara satu sama lain. Uh, jangan segan-segan tuan-tuan. Saya rasa ruangan chat dibuka ya, tak ada sekatan. Oh, okey, ha. Saya nampak tu komen tuan Fazli kata tanya saya dah masuk grup WhatsApp belum. Saya dah masuk dah tuan Fazli. Jangan risau. <laughs> tuan Amir Zali pun dah masukkan saya dalam grup WhatsApp juga. So, baik tuan Amir Zali. Uh, tuan ada perkongsian slide ke macam mana ni? Okey, ya saya ada slide saya nak share. Ha, ah, okey, sila silakan. Uh, tuan ada dilantik sebagai host kan? Okey. So sebelum kita pergi tentang uh, apa ni, lebih dalam tentang uh, cara murah import barang ni, sudah tentu uh, orang yang tak biasa dengan import dan export ni ada terma-terma yang mereka perlu pelajari dan mereka perlu faham. Betul kan Amirzadi? So mungkin ya, ya, kita, mula, kita boleh bermula dengan situ dulu kot. Pertanyaan uh, kepada terma-terma import ni. Okey uh, tuan-tuan eh uh, kita ni ramai usahawan yang yang selalu bawa masuk barang daripada bukan saja daripada China eh daripada India daripada uh, Indonesia daripada Thailand even daripada Arab Saudi daripada US dan sebagainya tapi sebenarnya ramai yang kita ni yang sebagai elemen ni eh, elemen daripada segi incoterm uh, industri pengangkutan antarabangsa uh, kita tak kita kita tak faham maksud CIF, CNF, uh, CFR, FOB, XW dan sebagainya. Uh, itu yang saya nak kongsikan supaya tuan-tuan tahu term mana yang tuan-tuan harus pilih untuk bawa masuk barang-barang tuan-tuan. Setiap term tu ada dia punya advantage dengan disadvantage masing-masing ya. Okey, sebelum tu saya nak uh, saya nak berkongsi dengan tuan-tuan uh, satu uh, artikel daripada berita harian pagi ini uh, yang mengatakan pada sistem rekod insurans pekerja SIP yang mengatakan seramai 99,696 pekerja diberhentikan atas pelbagai sebab antara Januari hingga 27 November yang lalu. Dan kalau kita aa, lihat pada figure ni 99,696 ni secara peratanya seramai 9,000 orang pekerja diberhentikan setiap bulan ataupun 300 pekerja diberhentikan setiap hari. Dan hari ini tadi pun ada 300 orang lagi pekerja yang dibentikan. Dan antara sebab-sebab tu ialah penutupan perniagaan, pengecilan tenaga kerja, skim pemisahan sukarela, skim pembentian kerja dengan persetujuan bersama, syarikat mengalami masalah kewangan yang kritikal, penutupan separa, pengambil alihan dan pelbagai faktor-faktor uh, lain yang menjurus kepada penutupan syarikat dan sebagaimana uh, kita sedia maklum industri yang paling terkesan ialah yang yang terlibat dengan sektor-sektor uh, tourism dan hospitality ya. Jadi apa apa kaitan uh, statistik ni yang saya nyatakan tadi ni dengan import barang daripada China ni? Ah uh, okay. kalau tuan-tuan tahu semenjak daripada Januari sehingga sekarang terdapat peningkatan yang sangat mendadak request untuk bawa masuk barang terutamanya daripada China. Dan kita tahu eh kita faham mereka yang diberhentikan ni seramai 9900 ni mereka semua harus meneruskan kelangsungan hidup. Dan perkara yang paling mudah untuk dilakukan untuk meneruskan untuk survive ialah untuk berniaga. Dan berniaga yang paling mudah ialah menjual barang orang. Dan mereka yang smart sikit Mereka beli barang-barang Daripada China Bawa masuk Dan jual semula Jadi traders Ya yeah? Okey Itu pentingnya uh, Di sini Untuk mereka memahami Term mana Inko term mana Yang paling sesuai Untuk mereka guna pakai Untuk Buat masuk Barang mereka eh? Okey Okey Ini saya terangkan uh, Beberapa uh, Istilah Dalam Haa uh, item yang digunakan pakai dalam industri pengangkutan antarabangsa ya pertama CIF ataupun uh, dikenali juga sebagai CFR atau CNF cost insurance and freight cost freight ataupun uh, cost and freight okey biasanya CIF ni uh, digunakan oleh mereka yang tidak mahu berusaha payah memilih mencari powder mereka serahkan bulat-bulat kepada pembekal ataupun pengilang ataupun pihak Alibaba, ataupun 1688, Taobao dan sebagainya. Mereka serahkan bulat-bulat untuk menguruskan pengangkutan daripada uh, tempat Port of Disembarkation daripada negara pengeluar sehinggalah ke Malaysia. Dan biasanya pengeluar-pengeluar tersebut, mereka akan menggunakan terpati juga. Mereka akan menggunakan uh, servis seperti FedEx, DHL. SF Express daripada China, ZTO Express daripada China dan sebagainya. Ya. Okay, ini uh, CIF. Tapi dia punya dia sebantis, harga dia agak mahal. Biasanya kalau daripada China tu dia akan charge dalam USD. Dan kita kena faham dia ni akan incur kemungkinan akan incur cost-cost lain yang tidak dijangka. Ya, seperti custom dan sebagainya sebab, sebab tanggungjawab uh, untuk clear custom tu akan berbalik kepada uh, Pembeli Okay So siapa yang seharusnya Guna CIF ni Term ni CIF ni sepatutnya Yang diguna ni uh, Ialah orang-orang yang uh, Bawa Mungkin nak beli sampel Satu unit Atau dua unit Bawa masuk eh, Yang tak akan trigger Custom Untuk stop bahan uh, Barang tersebut Di uh, KLIA Ataupun custom eh, So akan terus Sampai ke Pengguna kepada pembeli uh, Tapi Biasanya kos ni akan Jadi mahal lah Sebab dia akan uh, Perlu dibayar Dalam USD ya Okey itu CIF ataupun CFR. Okey term yang kedua free on board ataupun uh, FOB. Okey FOB ni biasanya diguna oleh uh, mereka yang ingin bawa masuk barang dalam kuantiti yang agak besar, agak banyak. Setiap bahan tu, setiap barang yang bawa masuk tu mungkin kuantiti dia sehingga 100 unit ataupun 1000 unit atau even 10000 unit tetapi tidak mencukupi untuk mereka uh, ambil kontena, ya. Ha, jadi mereka boleh guna FOB. FOB ni biasanya uh, kalau di Malaysia yang terkenal MyWow, Yes Logistik, Blue Wing, YHG dan Empas Ventures sendirilah uh, yang yang saya buat sekarang ni lah. Uh, yang ni apa yang kita buat, kita uruskan barang-barang uh, pengguna daripada warehouse uh, China kita uruskan sehinggalah kepada pintu rumah mereka termasuk urusan custom. Ha, yang FOB ni mereka tak perlu risau custom sebab uh, untuk custom, tax dan SST semua telah diuruskan. Kita dah uruskan ya. Okey, yang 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 uh, ketiga EXW ataupun X-word Ini uh, lebih kepada door to door. Ini biasanya pengilang ataupun pengguna-pengguna besar yang mengambil dalam kuantiti yang besar. Macam saya pernah itu uh, saya bawa masuk botol almas eh uh, 100 ribu botol perlukan 4 kontena. Satu kontena lebih kurang 30000 botol. Uh, itu baru kita guna kontena. So dia punya cost per unit tu akan jatuh, uh, lebih murah lagi. As compared kita ambil FOB. Ya. Ah okay. uh, kejap tuan Amin Zali. Hmm ya ketiga, saya. Ketiga-tiga definisi ni ataupun ketiga kaedah ni applicable untuk sama ada loose ataupun uh, uh, Container eh kontena. Okey kalau uh, yang yang atas dua tu CIF dengan FOB tu tu semua loose semua LCL semua loose container load yang F, yang full container load semuanya sesuai untuk uh, EXW. Uh, biasanya orang yang guna EXW ni dia akan ambil full container load FCL. Hmm so uh, LCL di atas uh, loose uh, container load dengan full container load eh nah tu kena load dengan loose dengan loose container load eh okey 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 loose ni ah, boleh buat catatan sikit tuan-tuan ah, memang terma-terma ni agak confuse peringkat awal saya ah, hmm. ah, nasib baiklah ada pengalaman juga dulu dengan container haulage ah, tahulah istilah-istilah ni <câ shows> okey okay, silakan okay. terus okey okay, terima kasih tuan sorry okey ah, ini yang, yang saya lakukan eh ah, kita sewa warehouse di China di Malaysia dan seterusnya kita uruskan uh, semua documentation sebab barang masuk di uh, warehouse China kita akan rekodkan barang apa untuk kita uruskan uh, custom declaration dekat China then kita arrange loading container dan lepas tu kita booking vessel booking uh, shipping uh, lepas tu kita dapatkan ETD dan ETA ETD ni ialah estimate time departure daripada Uh, port of disembarkation biasanya kalau China tu Yiwu dan Guangzhou lah dan ETA tu biasanya adalah uh, ETA tu stand for estimate time time arrival dekat Port Klang Malaysia eh. Okey selepas tu selepas sampai Port Klang kita akan uruskan custom clearance dan lepas custom clearance kita akan tarik kontena masuk warehouse kita. Nah, sekarang ni warehouse di Balakong. Kita akan unload semua barang-barang tersebut. Lepas tu kita akan sortingkan semula barang-barang uh, tersebut ikut zon, Zon ni, zon utara, zon selatan, timur, uh, zon tengah dan sebagainya. Ah uh, lepas tu kita akan terus uh, arrange delivery kepada uh, pelanggan. Okay, itu itu apa yang berlaku. Uh, yang biasanya semua order lain pun sama juga. Itulah yang yang uh, praktis yang yang mereka lakukan untuk bawa masuk barang daripada Uh, luar masuk ke Malaysia ya. Baik, baik, baik. Uh, okay. Okay. Sambil-sambil uh, tu tuan-tuan dan puan-puan kalau ada soalan-soalan uh, yang tak faham kan sebab kita melibatkan banyak terma di sini. Kalau ada yang tak faham ke apa boleh je selit-selit dekat ruangan uh, komen tu. Nanti uh, apa ni mungkin kita boleh minta Tuan Amir Zali jawab mana yang boleh. Eh? Uh, So, kita boleh address sekali konser ataupun uh, persoalan. Ha, dah masuk dah soalan. Ha. So, uh, teruskan bertanya sambil-sambil Tuan Amin Zali berkongsi. Silakan sambung, Tuan. Okay. Ha, sekarang ni saya nak share pula. Ha. Apa kelebihan EXW ataupun tadi yang kita faham tadi EXW, kan? EXW ni uh, door to door. Ataupun FOB, port to door. Ha? Tuan ni boleh pandangkan. Tuan orang Okey teruskan. Okey, uh, apakah kelebihan dia berbanding dengan CIF dan CFR? Okey, untuk EXW dan FOB ni biasanya harganya adalah lebih murah. Harga murah per unit, ya. Yeah. Uh, kita kita akan compare harga per unit shipping tu. Uh, so EXW biasanya yang paling murah sebab kita dah sewa kontena. So kalau botol macam saya bagi contoh ni botol almas tadi, daripada 30,000 botol tu pada masa tersebut Uh, tahun 2018 harga sebotol shipment jatuh uh, lebih kurang 5%. Ha uh, so biasanya uh, harga kontena pada masa tersebut adalah 15000 ringgit Malaysia ataupun 17000 paling mahal masa tu ya. Okey dia lebih murah berbanding dengan CIF dengan CFR. CIF CFR ni biasanya kos uh, tersebut uh, pihak pembekal ataupun pengeluar di China mereka akan markup mereka lantik folder mereka sendiri dan mereka akan markup daripada situ dan dia akan charge pada uh, pengguna. Eh, nah sebenarnya kalau CIF CIFR ni lebih mudah uh, dari segi uh, pembeli tak perlu pening nak pilih nak nak cari folder. Uh, orang-orang yang yang berduit macam mungkin a uh, Datuk KJ ke ataupun eh uh, yang orang, orang yang yang duit ni tidak jadi masalah mereka prefer CIF okaylah uh, tapi bukan dalam kuantiti yang besarlah kuantiti yang kecil lah kalau kuantiti besar tu mereka akan uh, hadapi masalah lain pula nanti ya okey advantage yang kedua uh, lebih mudah berkomunikasi okey untuk FOB EXW ni uh, lebih mudah berkomunikasi sebabnya forwarder tersebut pembeli sendiri yang pilih betul tak So bila kita sendiri yang pilih folder tersebut, kita sendirilah yang berkomunikasi dengan uh, folder tersebut. Berbanding dengan CIF dengan CFR ni, uh, agent yang mereka pilih tu cuma boleh berkomunikasi dengan pembekal ataupun pengeluar di sana. Kita tak boleh nak tanya uh, direct dengan uh, agent penghantaran tu kat mana barang kita apa status dan sebagainya sebab semua ni diuruskan oleh uh, pengeluar oh, Tuan Otomshari dah terkeluar ke atau macam mana ya Ada ada saya ada sini ada Ada okey Ni okay. <laughs> <laughs> macam <laughs> <laughs> Okey yang ketiganya uh, kelebihan EXW atau FOB ni ialah ianya boleh mengelakkan kos yang tak dijangka uh, kos yang tak dijangka ni biasanya melibatkan customer, lah authority mm -hmm. Uh, saya banyak kali orang tanya uh, dah sampai barang dah sampai ke Port ataupun ke LA, tapi ditahan custom dan minta saya untuk keluarkan. Yang mana saya beritahu memang tak boleh nak keluar. Kali tersebut pembeli saja yang boleh pergi uh, jumpa custom tunjukkan import license masing-masing kalau ada kalau tak ada kena bayar penalti lah dan kena bayar tax yang ditetapkan sebab biasanya barang yang ditahan dari custom ni ialah barang kalau dia bawa banyak eh. Macam saya baru dua minggu lepas ke tiga minggu lepas. Seorang, ada seorang ni dia bawa masuk maskara daripada China. Dia punya volume taklah besar sangat. Lebih kurang 300 ke 400 unit saja. Kecil je. Dia punya pack, package macam pencil kan. Tapi benda tersebut sebabkan kuantiti dia besar dia akan trigger authority. Dia akan trigger pihak custom. Dia akan beritahu, oh ini uh, buat masuk ni mesti nak buat jual. Bukan nak pakai sendiri betul tak? Nah, kalau nak jual mesti adalah. Uh, dia akan kenakan tax lah. Lebih-lebih lagi masa sekarang ni memang kerajaan memang uh, tetapkan KPI yang cukup tinggi untuk semua uh, penguatkuasaan uh, agensi untuk kutip sebanyak mana, sebanyak mungkin duit daripada ni kan. Sebab nak menampung perbelanjaan yang uh, cukup tinggi masa, masa musim COVID ni. Okey, yang keempat advantage dia adalah komplikasi paperwork. Eh, EXW FOB ni semua paperwork uh, folder tu sendiri yang buat. Macam macam yang sekarang ni M5 Venture kita buat lah semua paperwork untuk buat clearance custom, buat clearance uh, custom declaration dekat uh, China dan sebagainya. Kalau CIF, CIFR ni pihak pembekal cuma buat paperwork di negara mereka untuk keluar bila tiba di Malaysia dia tak buat dah. Uh, so pembeli yang kena kena buat sendiri. Uh, itu saya uh, disadvantage CIF, CIF eh, berbanding dengan EXW ataupun FOB. Dan yang terakhir sekali kawalan yang lebih baik. Uh, kawalan yang lebih baik ni maksudnya daripada segi uh, kita boleh tahu dekat mana uh, item kita tu kita boleh beritahu uh, kita punya folder, jangan hantar dulu, hold dulu, uh, letak dulu dekat warehouse ah uh, barang dia yang lain dah sampai baru boleh ah uh, coolkan uh, bersama dan shiftkan sekali hantar sekali uh, so itu ya uh, kalau ef apa apa ni fob ataupun exw kalau cif ni tak boleh cif ni dia cuma daripada satu pembekal dia uh, jarang pembekal lain nak combine dengan dia hantar sekali barang kita pembeli ya yeah? uh, kalau kita ada lima pembekal kan kita nakkan seorang tu jadi kita punya uh, Tempat untuk kumpulkan, dia orang tak nak Dia orang cuma akan uruskan barang mereka je uh, eh. uh, Kita tak boleh nak kawal Kita punya barang tu So end up kita akan bayar pada harga yang lebih mahal sebabnya barang tu dishipkan Berasingan hmm. Hmm. Tapi Tuan Amirzadi uh, Kalau kita tengok macam EXW Dengan freight on board ni As compared to CIF CIF tu ada terma In tengah tu I tu insurance kan Ah, uh, Insurans Adakah uh, bila kita beli EXW FOB ni Tidak ada insurans ke atas uh, Packaging kita Macam mana Okay EXW FOB ni ada juga insurans dia hmm. Kita yang kena beli uh, oh, Dia oh, akan oh, ada oh. Ada term dia FOB plus I EXW plus I hmm. Dan biasanya uh, Macam Folder-folder uh, ni Macam kita Kita uh, Kalau Klien tak ambil insurans sekarang ni uh, Kalau barang tersebut hilang dalam perjalanan kita akan ganti lima kali harga shipping bukan harga barang okay. harga shipping so misal katalah harga shipping tu 400 kita akan ganti empat uh, kali lima dua ribu ringgit lah uh, kalau misal kata value product tu value product dia tu lebih katalah dia kata value product dia sepuluh ribu ian yeah. okey kita boleh offer kat dia dia boleh ambil additional insurance untuk cover produk dia tu lagi 8000 tu uh, dia punya cost lebih kurang 4% daripada value produk kalau 8000 punya value dia kena bayar uh, 4% lebih kurang RM320 untuk cover 8000 <coughs> uh, value so maksudnya kalau kalau kata kita ambil sendiri kita buat sendiri ni pun Uh, berdasarkan comparison in general, masih lagi lebih murah daripada direct kita guna dengan CIF dengan CFR, eh? Ya, betul. Memang lagi murah. Memang lagi murah kalau kita guna FOB berbanding dengan CIF, CFR CIF, ni. CIF, CFR ni, uh, kita kena faham konsep dia, dia akan hantar barang tu uh, menggunakan terpati seperti DHL, FedEx dan sebagainya. Dan, dan kita uh, pem bekal tidak bertanggungjawab untuk dapatkan atau membuat custom clearance di negara penerima. Ha, maknanya kalau misal kata kalau guna CIF tu sangkut custom pembeli yang kena uruskan. Ha, macam FOB dengan ESW ni kita, uh, forwarder dah uruskan semua sekali sampai ke pintu rumah. So maksudnya apa ni kalau kita sebagai pembeli of course kita tak nak pening-pening kepala melainkan kita ada uh, kontak di, di bahagian custom dan sebagainya Ha eh. ah, betul. Memang uh, kalau boleh itu elakkanlah. Sebabnya kalau nak berusaha dengan custom ni memang uh, banyak dia punya birokrasi dia eh. Uh, kita nak ada import license dan certain-certain item tu kalau macam ethical item tu kita perlu dapatkan kelulusan SIRIM untuk uh, barang tu keluar daripada custom. kalau tak custom tak lepaskan. Ha hmm. uh, sebab kalau kita import barang elektrik uh, tak ada kelulusan SIRIM siapa yang akan tanggungjawab nanti? Kalau berlaku perkara uh, yang tak diinginilah kan uh, melibatkan uh, SIRIM punya ni. Orang uh, depan di rumah ke tengok barang tak ada uh, SIRIM tapi macam mana boleh lepas? Ha. Ada magic tu. Ha, ada magic lah. Ha. ha, benda macam tu lah kita uh, nak, kena, nak nak elak kan. Kalau guna CIF ni. Hmm. Okay, okay. All Dan right. even kalau guna FOB pun, uh, bukannya kata barang tersebut boleh masuk. Kalau barang tersebut memang tak boleh masuk, memang kita tak, memang kita tak boleh masuk lah. Dan FOB ni kebanyakan ni yang kita bawa masuk ialah barang-barang general, barang-barang yang yang uh, memang traders jual balik di sini. Uh, macam at one time itu dia orang bawa masuk bantai Hilton, uh, berkontena-kontena ada orang bawa masuk. Bantai Hilton, Priok di sini uh, yang popular uh, ada lima set tu kan. Uh, tudung saji tingkat, uh, bunga, bunga hiasan, pokok hiasan, plastik tu. Uh, semua hot item yang dijual di sini, yang cukup laku dijual kat sini. Uh, letak kat muda pun uh, apa ni Bersusun orang telefon orang PM untuk dapatkan untuk beli eh. Oh so, maksudnya dalam arti kata yang mudah kalau untuk orang lemenlah uh, bila disebut terma-terma untuk import ni uh, fokus kepada dua saja EXW ataupun FOB lah. Ah uh, okay. kalau memang dia traders nak bawa masuk barang yang banyak yes EXW ataupun FOB lah EXW ni sebenarnya kalau dia nak gunakan container 20 footer container ataupun 40 footer. Tapi yang CIF CFR ni kalau dia nak bawa masuk sampel satu unit. Oh, okey. Better dia guna CIF sebabnya kalau dia guna FOB mungkin kos akan akan mahal. Mm. Kalau dia guna CIF, kos dia per unit tu akan jadi lagi murah lah Dan mm. uh, dia akan terus pada dia. Mungkin uh, 100 USD eh ataupun berapa uh, kalau guna SF Express biasanya saya bawa masuk guna Kalau masuk barang saya guna SF Express kalau uh, CIF ni kos dia lebih kurang RM150 RM160 untuk satu satu shipment kalau kita guna FOB minimum dia 0.5 CBM tu dah 215 uh, sekarang ni wow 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 ha, wow. itu ha, uh, so ita. kalau ita. kita ita. nak bawa masuk sampel uh, kita, kita gunalah CIF CIFR Uh, kita, dan lebih bagus uh, kita minta uh, pembekal tu yang bear the cost. Hmm, boleh uh, eh? Kita kata, kita nak sampel. Uh, tapi uh, biasanya kena kena, kena tahu carilah, uh, kena pandai cari a uh, pembekal-pembekal ni. Ada je ramai je pembekal sana. Baik, baik, baik. Uh, Sorry, uh, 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 boleh tak tuan ceritakan dekat kita sebelum kita berhenti untuk iklan? Uh, since tuan pun ada bawa masuk saya tengok dekat ruang komen pun ada tak tanya ada tak group-group ataupun yang bawa import malaysia dia looking at uh, kaedah yang tuan sebut tadi untuk combine shipping tu boleh tak bagi kelebi uh, apa kelebihan kalau kita menggunakan ah uh, mfast ah uh, servis syarikat tuan ni? oh okey boleh saya akan saya akan share kan uh, sekejap lagi depan hmm. ni saya akan share kan eh ada ada slide tu okey ha uh. uh, memang ada yang kita nak share okey sekarang ni, uh, uh, untuk siapa yang gunakan MFAS, first sekali, kita pool ataupun kita combine shipment uh, di Malaysia, di warehouse kita di Balakong. Maknanya, barang klien masuk je warehouse kita di China, kita akan terus uh, buat proses uh, custom declaration, loading, booking vessel, dan terus bawa balik bawa, uh, Selling lah, bawa masuk ke Malaysia Dan kita akan poolkan Kalau klien kata dia ada 2-3 supplier lagi Kita akan letak di uh, warehouse, kita, uh, warehouse uh, kita di Balakong uh, So uh, dengan cara ni sebenarnya uh, Barang tu akan lebih cepat sampai uh, kita, Dan kita tak akan ada uh, isu Barang tu terlalu lama di warehouse di, di China Ya yeah? Kebanyakan folder lain, semuanya kita akan pull di China. Kita akan tunggu semua, Okey, kalau seorang pembeli itu, dia kata ada empat supplier. Kita akan uh, beritahu warehouse kita, okay, uh, shipping code ni, dia ada empat supplier. Kita bagi tracking number, tunggu semua sekali dah sampai, barulah kita akan proses, uh, uh, proceed dengan uh, loading container, custom declaration dan sebagainya. Eh? Uh, itu uh, yang pertama. Saya... Yeah. Saya lebih suka apa pool dekat uh, warehouse di China sebab a uh, kadang-kadang tu uh, saya punya supplier ni ada daripada tempat atau lima kilang uh, jadi biasanya combine uh, apa nama combine shipping ni advantage sikit lah contohnya satu kilang tu a 3.5 a CBM uh, ada satu uh, satu lagi supplier 2.1 cbm. Jadi kalau campur-campur semua segi tu biasanya akan uh, Saya untung sikit lah dari segi charges untuk apa Untuk uh, bawa barang masuk Jadi sebenarnya so saya lebih prefer kalau barang saya tu dikumpul di warehouse di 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 China lah Ha, terima kasih Tuan Hamdan terima kasih okay. terima. Terima, terima kasih Tuan Hamdan. Uh, saya rasa konsep sama yang disebut oleh Empas tadi Tuan Hamdan tadi kan ha, ah, sama sebenarnya Tuan Hamdan, okay biar saya terangkan eh. Uh, terima kasih Tuan Hamdan eh, join sesi kita malam ni. Uh, sebenarnya uh, kos dia sama je Tuan. Maknanya kalau Tuan punya barang tu, kalau di combine di China, jumlah dia jadi 8 CBM. Kalau di combine di Malaysia pun akan jadi 8 CBM juga. Itu je konsep dia. Cuma kita alihkan tempat untuk pool tu. Pool tu kita buat di Malaysia instead of di China so cost dia akan jadi sama juga dia, dia, dia tak akan ada cost uh, additional cost ataupun tambahan daripada cost kalau kita uh, berbanding kalau kita pull di China dan sebenarnya advantage dia kita akan lebih cepat sebenarnya dan uh, misalnya kata tuan ada empat supplier eh satu uh, supplier first week of uh, November dah hantar second supplier second week kalau kita pull dekat sana kita nak kena tunggu second week tu barang tuan tu kat sana tu dah satu minggu dah masuk dalam warehouse sana tu kalau ada sampai ketiga hantar minggu ketiga kita tunggu lagi minggu ketiga lepas tu bila barang tu semua dah sampai barulah kita nak buat proses custom dengan uh, nak uking vessel nak masuk container sebagainya uh, kalau misal kata yang uh, sistem saya sekarang ni saya baru buat saya baru implement sebenarnya sekarang ni barang tersebut mungkin yang uh, supply pertama tu dah sampai dah warehouse Barakong. Tunggu yang kedua sebabnya dia akan jadi lebih cepat. ada, uh, ada ni ke? Ada uh, extra charges ke kalau a uh, storage kat Malaysia ni? Tak ada Contohnya, tuan. Tentunya uh, a berapa lama tak ada tak, uh, tak ada charges FOC tuan, free of charge. Sehingga semua barang tuan sampai. Ah okay. Clear tuan eh? Okay itu itu okay, kita clear. punya advantage okay. sekarang ni. So uh, kita buat sistem ni. Saya rasa mungkin tak ada tak ramai lagi uh, folder yang buat sistem ni. Uh, kebanyakannya semua dia akan pull di, di China dulu. Kumpul barang sana sampai semua habis lah dia orang akan uh, start uh, proses untuk ah uh, documentation dan sebagainya. Ya. Okey, yang kedua sekarang ni uh, kita buat sistem tracking. Kita akan key in dalam sistem. Depan ni saya akan tunjukkan sistem uh, tracking tersebut eh. Ya sebelum ni kita tak ada system tracking lebih kepada manual dia semua melalui uh, orang tanya kita update tanya warehouse kita kat sana status baru kita update client kita tapi sekarang ni kita uh, king in dalam sistem kita ada tracking system dan uh, lebih updated punya uh, Sistem lah dan uh, basically kita akan uh, harga yang kita bagi itu dah tak ada hidden charge lagi dah, dah tak ada charge untuk insurans tak ada charge untuk forklift ada charge untuk warehouse dan sebagainya semua itu adalah itulah harga je. Uh, tak ada hidden lagi eh uh, it, termasuk tax SST uh, transportation port forklift delivery insurance up to 5 times transportation fee macam saya cakap tadi dan option untuk purchase insurance lagi uh, dan basically uh, memang ah uh, ada peace of mind lah daripada uh, barang ni ditahan oleh custom dan sebagainya Okey. Baik. Terima kasih Tuan Amirzali. Uh, saya tengok soalan-soalan dah mula masuk. Kita dah ada hampir 55 apa serta. Uh, bagaimanapun Tuan-Tuan, Tuan, -tuan, uh, tuan Amirzali boleh stop share sekejap. Tuan punya slide. Kita ada nak berhenti untuk pesanan penaja sebentar. Ha. So, terima kasih Tuan-Tuan dan Puan-Puan yang uh, kekal bersama-sama kami uh, untuk sesi pada malam ini. Eh, alamak. Ah, okay. So uh, sesi malam ini dibawakan khas oleh BNI Icon KL Malaysia dengan penaja bersama uh, oleh Botol Anggun, Kausa Wealth Management, AIA Public Takaful dan juga uh, Aspect Design. so kita saksikan dulu uh, video ini. Assalamualaikum, oh, saya Haji Razak daripada Expertis Official Printing Expert. Saya Haji Razak daripada Haji Kedua. Saya Wadi Fawalki, Anda. Saya Nabi Razi, saya Cahaya, saya Nabi Saya tanya Razi, apa Nabi saya Nabi Razi. Saya menyertai DNI Icon adalah untuk menebarkan jaringan perniagaan saya di mana dalam DNI saya boleh mendapat berbeza-beza perniagaan Sebelum kami menyertai BNI Icon, kerana ini bisnes kami hanya satu sokongan income sahaja. Dan selepas kami menyertai BNI Icon, kami mampu menambah cawangan-cawangan bisnes kami dan kami berjaya mengembangkan bisnes kami melalui empat sokongan income. BNI mengajar kita tentang uh, word of mouth Mark marketing di mana kita diajar bagaimana untuk menyebarkan bisnes kepada kawan-kawan kita. So dengan itu, atas dasar kepercayaan dan profesionaliti kita punya sahabat-sahabat BNI kita yang lain, dia lebih memudahkan bisnes itu untuk berkembang dan rangkaian yang rakyat kita untuk menerima bisnes sahabat kita. Apa yang saya suka dalam BNI Icon adalah saya diberi peluang untuk berkongsi berkongsi bersama dengan syarikat-syarikat kemukakan syarikat. di Malaysia syarikat -syarikat hebat. yang memang-memang hebat dan juga pasukan-pasukan yang berpengalaman di Malaysia Dan di sini, kita tidak membutuhkan blok-blok penerangan tapi di sini kita boleh blok peluang penerangan Kita dah rekodkan lebih daripada 60 ribu referen yang telah dibuka bahagiannya dalam memperkenalkan kemungkinan kerja bisnes untuk mengembalikan oh, aktiviti yang <tuh> diperlukan untuk para usahawan di luar sana yang masih mencari platform pemasaran offline yang boleh dicari dan berkongsi, lah tempatnya. Kami menyebut anda untuk datang ke syarat dengan kami, BNI Icon, setiap hari Rabu dan saksikan sistem BNI yang kami jalankan, restoran yang bertukar tangan, yang memberikan nilai kepada setiap penegakan kami. Pasal usaha awal yang masih bergerak secara dosa diri yang di luar sana, sebenarnya sebahagian daripada TNI Icon agar kita dapat menyebabkan penyajaran untuk sama kami Kerana saya untuk usaha awal di luar sana, jangan tunggu lama-lama cepat-cepat tunggu TNI kerana di sini lah anda berkeluang untuk meluaskan jaringan anda dengan cara word of mouth marketing. Ini me the memory, please. Give TNI Icon, Iconic, Dynamic. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi kita bertemu dalam uh, tuition technical business dibawakan khas oleh BNI ICON KL Malaysia bersana, bersama penaja-penaja bersama iaitu Kausa wealth management AIA Public Takaful Aspic Design Dan juga Botol Anggur. Okay Baiklah tuan-tuan, kita nak sambung kembali perkongsian kita bersama dengan Tuan uh, Amir Zali Saya rasa ramai juga yang berminat uh, dengan servis yang disediakan oleh Enfas tadi Sebab saya kira kalau ikut daripada komen yang saya baca di ruangan komen ni Kebanyakannya uh, sudah terbiasa dengan konsep di mana barang untuk dipul di China dan uh, dalam tempoh pool ini ada yang rosak dan sebagainya uh, biasalah supplier akan uh, berdolak-dalik menolak tanggungjawab ini akan kata rosak dekat warehouse lah dan sebagainya sebab uh, barang itu disimpan agak lama di dalam warehouse jadi konsep yang diperkenalkan oleh Mfast hari ini adalah membawa barang-barang uh, tersebut as is ready je terus ship terus ship terus ship kumpul di Malaysia dan Malaysia yang akan distribute telah barang-barang uh, ini sampai tadi ya. Eh. So uh, sebelum kita pergi sambung kepada perkongsian, boleh tak kita uh, a uh, tengok tengok dulu soalan-soalan yang ada ni. Uh, okay saya ingin pergi kepada uh, banyak soalan ni. Uh, soalan bermula dengan daripada uh, pemilik phone Asus uh, Asus Z01RB. Ha, kalau boleh tuan tukar nama ni, boleh baru kita boleh mention eh. Ah uh, dia kata tax dengan custom kira macam mana? Okey, tax dengan custom tu memang kita dah bayar per ikut per container. Kita bayar pukal ikut per container. So kita dah declare as a uh, declaration tu based on apa documentation daripada yang kita dah declare di uh, China, kita bawa ke sini so kita bila declare general go tu, biasanya uh, dia punya tax adalah uh, antara 10 ke 20% tax duty berdasarkan value product dan juga 10% SST. Uh, itu memang kita dah bayar dah. So barang harga yang tuan-tuan bayar tu per CBM tu itu dah termasuk tax dan SST. So, tak perlu nak fikir lagi nak bayar apa. harga tu dah termasuk uh, tax dan juga SST eh. Ya yeah, ya yeah, betul. Soalan seterusnya daripada saya rasa puan ni, puan atau Cik Ili Aziz pernah tak buat shipping atau ambil order untuk router WiFi barang berkaitan teknologi ni mungkin uh, uh, apa ni uh, webcam router WiFi ada ke? Pernah, saya pernah bawa masuk kuantiti uh, tak besar lah uh, 100 unit uh, 50 unit nah, uh, pernah memang ada pernah masuk. Even oh. uh, kita pernah bawa masuk solar ah oh. uh, solar electric tu kan yeah. so maksudnya untuk detail jenis-jenis uh, barangan yang dibawa semua nanti boleh berurusan uh, lanjutlah dengan tuan uh, Amir Zali sendiri untuk tanya ha uh, ya yeah, betul oh, okay, okay. Uh, dan dan kita kena uh, faham juga an ada antara barang ni yang akan kita uh, declare class sebagai a sensitive item so bila kita declare as a sensitive item dia punya harga tu akan lebih sikit daripada harga normal kargo eh đổi intro produk elektronik produk Ya betul. Okey. Uh, tuan Hamdan tadi dia ada tanya soalan juga. Ah uh, dia kata bukan barangan dari China ni tarif tarif free Tarif, tarif apa? Tarif, tarif. Maknanya in general tarif membawa masuk barang daripada China ni percuma. Ah tak juga. Uh, dia dia tengok kepada jenis barangan. Hmm. Uh, kalau kita bawa masuk barangan yang melibatkan uh, pertanian Uh, agriculture punya mesin ha uh, tu memang uh, zero interest eh hmm. zero interest zero tax zero, text. Text. zero uh, tak ada tak ada duty yang dikenakan tapi masih lagi kena bayar SST mm hmm, hmm. uh, okay. Tak. dia okay. ada ada kategori-kategori dia yang yang zero uh, tax ya eh? So sama jugalah yang tu pun detail nanti saya rasa boleh semak dengan Tuan Zali untuk tahu lebih lanjut sebab itu perlukan pendetailan mungkin list pun kita tak hafal semua perlu check kepada apa ni list barangan. Uh, Tengku Azrul tanya, demand barang daripada China musim Covid ni adakah lebih tinggi daripada sebelum Covid? Ada tak pemerhatian tuan macam mana? Uh, masa masa memula dulu, masa uh, China yang kena Covid awal Januari, Februari, memang demand stop terus lah daripada China. Tapi once uh, China open balik dia punya market, uh, sebenarnya demand untuk dapatkan barangan daripada sana memang terlalu tinggi bukan saja daripada Malaysia daripada seluruh dunia ya yeah. seluruh dunia yang import yang nak dapatkan barang daripada China hmm so memang memang meningkat memang meningkat in general eh yeah. lepas tu soalan lagi daripada tuan Asus tadi dia kata biasa pembekal hantar ke gudang MFas di China ataupun uh, wakil MFas yang pergi ambil daripada kilang ah uh, hantar ke gudang kita untuk Guangzhou kita ada satu gudang uh, di Yiwu kita sebenarnya berkongsi gudang Hmm. Ah ha, so, dengan four di client ada dua tempat lah, di Guangzhou dan di Yiwu. Ah ha, Guangzhou dan Yiwu. Yiwu oh. ni dekat dengan Shanghai sana. Okey, lepas oh, tu Fatihah Fatih Azman ada tanya, Enfas ada website tak untuk kita track shipment? Tadi saya nampak dalam slide sebelum ni ada tulis pasal uh, tracking. Saya rasa uh, slide tadi dah menjawab, maksudnya ada khidmat uh, kita boleh track kita punya barang. Ah uh, lepas tu komen-komen seterusnya bila kita kongsikan tentang uh, pool di Malaysia ni Uh, ramai juga yang uh, memberikan uh, feedback bagus uh, maksudnya uh, Puan Sri Yohanes pula tanya uh, baru ke servis macam ni ada sebab selalunya uh, dia kena tahan uh, tak boleh uh, apa ni uh, nak kena semua baru boleh bawa ke Malaysia uh, betul sebabnya konsep dia kebanyakan folder yang lain dia uh, uh, dia nak kirakan uh, jumlah CVM tu daripada warehouse sana Uh, dia dia nak cajkan shipping tu kalau uh, min, dia akan charge minimum 0.5 daripada China lagi. Uh, hmm. so macam kita apa sistem yang kita buat sekarang ni, kita tak ada charge minimum. Uh, walaupun kecil pun jalan dulu. Uh, tiba sini baru kita pull. Kalau tiba sini nanti, kalau dia nak hantar satu-satu barulah ada, ada apply uh, minimum charge. Kalau tak tak akan ada apply minimum charge. Kita kumpulkan semua sekali ah uh, Combinekan jumlah CBM dia dan baru kita deliver. Dan hmm. sistem ni memang kita baru sebulan kita praktiskan dan sebenarnya uh, apa yang saya nampak memang the flow is very very fast lah. Dia lagi cepat lagi sebenarnya. Dan saya saya tunjukkan lagi lepas ni a uh, dia punya tracking. Oh so, masuk ke masuknya sekarang ni Mfast ni kalau tengok saya tengok a uh, antara peserta-peserta komuniti -peserta kita yang mendengar malam ini yang adalah kebanyakannya orang yang dah biasa juga bawa barang mungkin mencari kaedah-kaedah yang baru uh, capacity and fast tu boleh cater untuk semua ke ataupun uh, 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 you are, uh, tuan nama jadi ada capacity ada limit untuk untuk servis ni. Ah uh, maksudnya oh, diorang tak. kalau nak engage ni kena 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 cepat ke macam mana ni ataupun memang warehouse masih kosong banyak tempat lagi boleh pakai. Tak kita tak ada capacity. Eh, kita tak ada capacity. Kita ada limit. Kita uh, dengan warehouse baru ni a uh, every day almost 3 containers kita buat memang jalan. Uh, sebulan lebih kurang 70. Kalau yang yang uh, guna full container loaded ni, ada lebih kurang 70. Yang lain tu, everyday almost 2 ke 3 container. So oh. memang tak ada limit. So far boleh lagi kata tuan-tuan. So mana-mana tuan-tuan yang biasa bawa masuk, nanti boleh berhubung terus dengan Tuan Amir Zali untuk tahu lebih tentang servis M-PAS. Eh. Lepas tu, uh, ada juga kawan-kawan yang berkongsi ni, uh, Handriati cakap soal barang rosak daripada China ni memang tak boleh nak elak lah memang kena standby ada juga damage Tuan Hamdan pula bagi, uh, bagi maklum balas kalau kita punya barang ni mudah pecah maknanya bayar supplier untuk buat wood carton maksudnya packaging tu biar lebih kukuh supaya sampai dekat sini uh, lebih baik uh, Tuan Razak TTDI, oh, Razak TTDI sudah kemari dia ada tanya pasal tag tapi tadi saya rasa Tuan Majdi dah sentuh lebih kurang kiraannya sebab saya tengok slide tu ada banyak lagi nak kongsi, saya kena pergi cepat-cepat. Uh, masa kita pun limited. Uh, okay, uh, ni siapa ni ya? Uh, Z Chen. Lain eh, macam ni. Hai, uh, Enfas hanya buat shipping saja atau juga provide servis untuk pembelian Taobao dalam kuantiti yang kecil? Uh, keep, boleh. PM saya. Ah, uh, PM eh, PM, PM. Uh. Emfast ni buat logistik China ke Malaysia saja atau boleh dari negara lain atau kita boleh hantar barang dari Malaysia ke negara lain juga. Okey, kita buat inbound saja daripada China, daripada Indonesia dan daripada Thailand. So, tiga negara tu eh, sekarang tak Emfast data China, Indonesia dan Thailand inbound. Inbound maksudnya lah. Nah, ha, inbound masuk, ha, keluar ha, kita tak, tak buat. Ha, keluar tak buat ya? masuk boleh, keluar tak boleh. Uh, okay, uh, mohon boleh buat pool di China, kita boleh hold barang dalam orang hari untuk semua supply kita sampai dan post sekali ke Malaysia. Tuan Alif Aiman uh, mungkin masih lagi selesa dengan konsep uh, pool di China. Uh, baru sebab mungkin supply-supply itu boleh jaraknya tak tak jauh so dia nak kumpul sana datang sampai sekali semualah. Uh, Aswan tanya, ada tak uh, air freight? Uh, MFAS menggunakan air freight ada Frate pun ada kita ada dua warehouse untuk Frate satu di Shenzhen satu di Guangzhou. Ah ha, so ada di Shenzhen ada di Guangzhou. So saya kira itu dulu soalan-soalan yang dah masuk ni uh, Tuan Amir Zali you have to go very very fast untuk the rest of your sharing sebab kita uh, uh, apa ni memang kesutukan masa sebenarnya. Uh, begitu pantas sejam berlalu. <laughs> okay uh, basically yang saya nak share lepas ni cuma lebih kepada trekking eh. Uh, okay ini tracking Tracking yang uh, Sistem yang kita Guna pakai sekarang Yang baru uh, Macam ni kalau tuan-tuan dapat tengok dia, Kita terima di warehouse di Guangzhou uh, Sorry di Yiwu 26.11 Loading kontinu terus 27.11 Loading Kita buat custom declaration semua Lepas tu 1.12 uh, Depart daripada Yiwu Dan kita jangkakan Dia akan sampai 11 uh, Desember sampai di di uh, Port Klang ya yeah. okey ini pun sama lebih kurang ini di Guangzhou masuk Mas kita terima 27 28 kita dah loading container 1 bulan kita dah depart dah 6 Disember insyaallah sampai ya ah uh, ini pun sama 28 masuk satu 1 uh, bulan loading 4 bulan depart daripada sana 9 April 12 jangka sampai sini okey ini saya nak kongsi share uh, yang ni, klien ni, uh, dia masuk barang dia 16 hari bulan 11 di Guangzhou. 17 hari bulan 11, kita dah loading container. Uh, ni ada gap sikit, 23 baru dapat uh, shipment uh, keluar daripada Guangzhou. 28 kita terima, uh, 30 sampai ke warehouse kita. Tadi, 3 hari bulan, hari ni, dia dah sampai. So, basically, uh, dia punya uh, lead time ni, daripada masuk... Di Guangzhou. Sampai dia terima di sini. Di Johor. 17 hari. 16 November masuk. 3 uh, Disember dah sampai dah. Ke alamat dia. Ya. Yeah? Yeah. Dia kalau dia ada barang lain. supply lain yang dia nak pull. Dia akan tunggu di sini lah. Tapi proses sebenarnya akan jadi lebih cepat lagi. Mm. Kalau kita buat. Kita buat macam ni. Ya. Yeah? Okey. Ini. Err. Uh, saya nak kongsikan sebab 2 uh, bulan sebelum ni, bulan 10 especially berlaku terlalu banyak uh, delay barang-barang klien saya sampai almost, ada tu almost 2 bulan yang delay, okay sebenarnya benda-benda uh, tu luar kawalan kita antara perkara luar kawalan kapal delay, faktor cuaca, typhoon jangka masa pemeriksaan custom military buat training so kapal tak boleh nak nak lalu ha, itu semua luar kawalan kita itu memang akan menyebabkan delay kita tak boleh nak buat apa eh ha? ha, okey macam dan recently ha, kita, kalau ha, yang yang bawa masuk barang ni ha, tahulah ha, ada dua kali kenaikan harga sebenarnya ada empat kali kenaikan harga ha, daripada ha, China ke sini eh yeah. kalau sebelum ni satu kontena biasanya RMB 10000 sekarang ni 18000 dan the reason why kebanyakan shipper mereka lebih prefer untuk hantar barang ke uh, Europe, negara Arab, Amerika dan sebagainya. Sebab kos untuk hantar ke Asia ni murah. Ha, shipper anggap murah. So barang macam bulan 10 hari tu ada dua kontena saya, tiga kontena yang dah masuk kapal, turun kapal, masuk kapal lain, turun kapal lagi, <laughs> masuk kapal lain. Kapal ketiga bawa dipat. Dan end up sampai ke sini uh, Almost uh, 50 hari uh. Dan ini juga faktor antara faktor yang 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 menyebabkan kos ni ialah demand terlalu tinggi sekarang Sehingga kan port congested yeah. Okey ini perkara, perkara yang ni yang kita tak dapat nak control dan menyebabkan kenaikan harga dan kita sebenarnya memang Macam saya uh, Warehouse sana sewa tak, tak naik harga tapi Uh, harga shipping tu boleh naik memang kena naikkan hargalah. Hmm. Baik baik baik. Apa ni uh, tuan eh Ka, uh, Ka, Kaize eh uh, Firdous Kaize ni tanya untuk air freight dari Indonesia ada ke? Freight Indonesia tak ada. Kita tak buat. Air freight cuma dari China je kita buat. Ah uh, so maknanya sea freight ada. Uh, nanti, nanti okay, ada. tuan Kaize boleh tanya dengan tuan Jalilah. Ah hmm. uh, lepas tu tuan Taufik tanya. Uh, apakah contoh penyebab kapal delay? Ha, ini memang susah kita nak bayangkan kapal berhenti tengah laut ni. <laughs> dia dia sebenarnya kapal, dia bukan kapal uh, dia tak berhenti lah. Jarang kan kapal berhenti tengah laut. Biasanya dia takkan depart daripada uh, port lah kalau dia tahu ada uh, fokus uh, cuaca buruk, ada ada typhoon, uh, dia takkan tak, takkan berlayar lah Uh, oh. kalau a uh, dia dapat notification ada itu ada dua kali uh, US military buat training. Hmm. Uh, dekat South China Sea kan. Ah uh, so diorang dah uh, yang kapal-kapal EVO dah tak boleh nak keluar dah. Okey. Minggu okay. lebih juga tu. Ah uh, benda-benda macam tu yang kita antara tak boleh nak jangka kan. Ha, antara faktornya adalah cuaca kan, ah uh, ribut uh, ribut petir dan sebagainya dan juga macam tadilah a uh, latihan-latihan melibatkan a uh, uh, apa ni? negara-negara, military, uh, so hmm. memang dia tutuplah sepadan-sepadan untuk dia orang buat latihan eh? custom apa ni, apa Custom punya ni pun uh, antara faktor yang menyumbang kepada uh, faktor lili ni pun sebab oh. biasanya ada je uh, custom punya ni, inspection, uh, dia hold kontena tu biasanya seminggu atau dua minggu lah, uh, oh. custom kalau hold dia akan check semua sekali barang dalam tu So, Tuan, Tuan Alif tanya ni, kalau tadi kan punca-punca ada price hike uh, recently ni, adakah kemungkinan bayaran shipping tu akan turun balik bila keadaan okey? Uh, saya tak sure. Uh, dengarnya sam, uh, sampai China, next, apa ni? Chinese New Year harga okay. sekarang ni. Uh, kalau turun balik tu, tak sure lah. Kemungkinan akan turun. Sampai CNY, ya? Uh. Eh? Okey. Uh. Baik-baik. Okey, uh, apa ni? Oh! Uh, perkongsian slide dah habis eh tuan Amir Zali? Ah, uh, slide dah habis dah rasa ni. Tulas, haa. Uh. -huh. Okey, terbaiklah tuan-tuan. So perkongsian uh, uh, apa ni? Uh, itu satu kaedah maksudnya di malam ini tuan Amir Zali berkongsi bagaimana kaedah yang digunakan oleh syarikat yang uh, beliau terajui Mfas Fast uh, ataupun uh, dengan temanya Moving Fast tuan-tuan untuk membawa barang-barang daripada China. Saya kira ini satu option yang menarik untuk di-explore. Uh, boleh uh, sit down uh, bukan terus uh, subscribe uh, boleh tanya lebih lanjut uh, saya kira tuan-tuan pun biasa membawa barang-barang mungkin uh, uh, mungkin ada jugalah pengalaman pertama kali dulu kali tapi kalau lihat daripada klien-klien yang sudah pun menggunakan servis Tuan, ah uh, Mezali ataupun Mfast ni rata-rata ni memberikan komen yang baik uh, yang mana saya kira uh, kita boleh ah uh, tinjau lebih untuk uh, tahu dan mungkin cuba-cuba servis yang disediakan oleh Mfast tuan so, mungkin menjadi loyal customer lah. So untuk uh, tuan Amir Sari, uh, boleh tak uh, since VNI icon yang adalah sebuah platform di mana usahawan saling membantu antara sama uh, satu dan yang lain, boleh tak tuan kongsikan dulu kepada kami uh, siapakah mungkin usahawan-usahawan yang tuan uh, ingin bekerjasama bagi uh, meningkatkan lagi Emphas uh, ke tahap yang uh, lebih jauh? okey uh, saya sebenarnya kalau dari dari segi ini saya saya juga mencari saya ada dua tiga orang ejen juga yang uh, menjadikan saya sebagai uh, lebih kurang stokis lah eh dia orang bawa masuk barang untuk klien-klien dia orang dan uh, invoice nya semua saya bagi pada uh, ejen tu lah uh, hmm. saya cari traders uh, yang bawa masuk barang secara on dan jual secara online dan mereka ni adalah uh, orang yang uh, repeat. Every month akan repeat semula untuk uh, shipping daripada especially daripada China. Uh, dan saya juga mencari usahawan yang memang a uh, macam tuan Hamdan tadi. Sebenarnya tuan Hamdan tu antara kalau saya kat, boleh katakan taiko kat sini ni. Eh dekat dalam uh, dia orang lama orang lama Ah, orang lama uh, memang uh, apa ni bawa masuk barang dia deal dengan klien kat sini klien bayar dia, dia terus beli daripada sana bawa masuk barang ah, ya yeah. antara nah. klien yang saya rasa uh, saya dah, harus berkooperasi lah terbaik terbaik uh, uh, kita juga uh, nak buka ruang ini uh, untuk Tuan Amir Zali mungkin perkenalkan uh, uh, sebab nombor telefon Tuan di belakang tu di saya nampak agak kurang jelas di situ. Mungkin boleh type di ruangan komen untuk sahabat-sahabat kita menghubungi tuan. Ah, so nanti tuan-tuan semua yang ingin uh, direct contact dengan Tuan Mizali untuk sebarang pertanyaan ataupun uh, mungkin untuk duduk uh, sembang lebih lebih lanjut untuk tahu uh, uh, apa ni uh, bagaimana detail servis yang dibuat uh, rate rate ataupun tarif tarif untuk barang-barang yang ingin dibawa masuk uh, bolehlah uh, berjumpa dengan beliau uh, di nombor telefonnya saya tak nampak lagi Tuan Mizali dah type ke? Eh? Okay, oh saya <laughs> kejap eh saya bagi apa individu pula. Ha. Ada individu tertentu je yang bertuah dapat tu. Okey, boleh berhubung dengan a uh, okey yang last tu 0197755307 tu adalah nombor saya. Ah uh, 011550262966 tu uh, staff saya. Ah uh, kadang-kadang Uh, sekarang ni banyak banyak request masuk so kadang-kadang saya ter overlook eh yeah? uh, tapi insyaallah saya akan uh, respon semua sekali uh, setiap yang tanya pada saya Okay Okey, terima kasih semua. Uh, sebelum kita berpisah tuan-tuan, saya ingin berikan iklan iaitu uh, kita akan ada event iaitu Business Open Day Binan Icon uh, 16 Disember, sila simpan tarikh itu. 7 pagi ini adalah event seterusnya untuk tuition technical business siri ke-22 hari Sabtu malam ni beli jual invest hartanah Aa, mungkin tuan-tuan juga nak explore so ini dua event yang bakal berlangsung dalam masa terdekat 16 Disember Rabu 7 hingga 9 pagi business open day dan hari Sabtu ini 5 Disember tuition technical business invest jual beli hartanah so mana-mana uh, antara tuan-tuan yang berminat Especially untuk bisnes open day ni saya sangat mengalu-alukan sebab Kita ingin menghubungkan uh, uh, Usahawan sesama usahawan seperti yang tuan-tuan tahu B&I Aircon di, uh, di sini even uh, top ini adalah uh, Atas dasar dari uh, pentas usahawan kepada usahawan Jadi kita nak uh, hubung jalinkan network kita supaya lebih luas uh, InsyaAllah Saya rasa bila kita sama-sama duduk semeja duduk berkenalan antara, antara satu sama lain Uh, ah tentulah lebih banyak benefit dan manfaat yang kita uh, bakal korongi. Jadi tuan-tuan saya sangat mengalu-alukan kedatangan tuan-tuan dan puan-puan uh, untuk uh, sesi itu nanti. So saya harapkan kita dapat sama-sama berjumpa lah uh, hari Rabu dan juga hari Sabtu ini berkaitan tentang hartanah. Okey. So sebelum kita berlalu pergi, saya sekali lagi ingin memberikan kredit kepada penaja-penaja uh, untuk sesi BNI Icon uh, Tuition Technical Business Siri ke-21 pada malam ini dibawakan khas oleh BNI Icon KL iaitu uh, SP Design uh, yang membekalkan kita desain-desain yang cantik kan kemudian uh, apa ni botol anggun sebagai uh, penaja yang membawa barangan botol-botol daripada China Kemudian kausah wealth management iaitu adalah saya sendiri, uh, pakah hibah, pakah pusaka di mana anda juga boleh mewariskan perniagaan. Uh, kemudian yang terakhir adalah AIA Public Takaful yang juga menaja sesi Zoom ini. So, terima kasih tuan-tuan dan puan-puan kerana kesudian bersama-sama kami pada malam ini uh, sehingga kita jumpa lagi pada malam Sabtu nanti untuk perkongsian berkaitan tentang hartanah, uh, invest dan beli hartanah. Sampai jumpa lagi tuan-tuan dan puan-puan. Sekali lagi daripada saya Usairi, Fusion Technical Business Siri ke-21 dibawakan khas oleh BNI Icon, pentas daripada usahawan kepada usahawan. Assalamualaikum dan selamat malam. Thank you semua eh. Thanks. Terima kasih Tuan Amir dan Tuan Usairi. Terbaik. Nak join Bye. kelas Sabtu ni nanti uh, uh, kita akan bagi link. Macam mana tuan dapat link ni? So kita akan gunakan, uh, or, uh, mungkin boleh isi uh, apa tu Dekat uh, ruangan chat tu Ada satu google form Nak visit icon tu, tuan-tuan boleh tinggalkan nombor telefon Nanti kita akan maklumkan Okay, terima kasih Alif, terima kasih Tuan Hamdan Uh, bila Tuan Amir Zali pun memberi pencerahan orang lama, saya tengok pun dekat video tu memang ha, uh, kira abang-abang lah levelnya. Ha. memang. <laughs> terima kasih lah <laughs> bersama-sama kami hari ni. Ha, uh, Nick Naim Terima kasih. Ha, Tuan Fazli jangan nak ha-ha-ha sangat. <laughs> kita tunggu juga Tuan Nasar Fazli. Okey, Grozel untuk berkongsi dengan kita. Tuan Amir Zali Ya saya saya Macam mana nak join tuition seterusnya Dah daftar nanti tuan Kaizen Kedos Next time Macam biasa Apa ni kalau bawa barang-barang elektronik Kan yang macam ada warranty, apa semua tu Itu uh, extended warranty tu datang daripada sana tu kedai ke kilang ke macam mana? Uh, biasanya benda tu datang daripada sana. Tinggal lagi warranty tu kita sukar untuk uh, dapatkan semula daripada sana sebab mereka tu mereka kat sana tu kadang-kadang uh, tak oblige untuk uh, sebab dah cross border kan. Oh, okey. So maknanya kena bersedialah risiko kata biasa risiko-risiko yeah. kerosakan -risiko ni Persentaj ni kira macam mana tuan? Kalau dalam yeah. tu macam macam saya sendiri pun saya ada, ada buat masuk mesin a uh, screen printing hmm. uh, Risiko tu sebenarnya pada kita lah kalau kita ada uh, maintenance team Okay je nak masuk sebab mesin daripada sana pun sebenarnya memang berkualiti dan konsep dia sama aje mechanical engineering semua kan Uh, konsep sama. So as long as kita kat sini kita ada tim yang boleh buat maintenance tu uh, sebenarnya tak ada lah risiko besar untuk buat masuk barang sana. Okay, okay, okay. Kalau macam barangan hobi lah contoh macam uh, konsol, kereta lah, drone lah, benda-benda macam ni apa-apa? Barang-barang macam mana? Macam drone lah, kereta control Aha. Uh -huh. Nah, barang ah, itu -barang itu kira, tu, advisable ke? Uh, itu kira pakai habis lah kat sini. Pakai habis uh. lah. <laughs> uh. tuan Mazali, saya nak tanya. Ya, yeah, Tuan. Uh, okay, macam ni. Saya, macam saya, saya uh, kita, saya buat kolam renang kan. Okay. Jadi, kita banyaklah saya, kan. Saya, sekarang ni antara permintaan yang paling tinggi lah yang orang request kat saya adalah apa ni, glonso, glonso untuk pool. Okay. Jadi kita memang dah saya dah dah, dah puas cari lah kat Malaysia ni susah nak, nak nak cari. Tapi dekat saya adalah jumpa saya macam Google ke Alibaba ke apa ke adalah nampak. Cuma ni saya tak tahu macam nak contact, macam nak order dan sebagainya. Yang tu tuan boleh boleh maksudnya Enfast boleh provide servis untuk untuk asyik ya, beli sekali. Memang kita boleh ni dan kita, dan saya pun pernah belikan untuk tuan tadi ada seorang klien saya tadi ada dalam ni tuan Azlan daripada Kuala Lumpur. Saya ada buat masuk ke buat masuk dia puja, apa ni Uh, yang uh, uh, apa ni? Lampung yang besar tu. Untuk uh, dia sewakan di sini. Uh, memang kita ada orang Lampung masuk. Lampung besar. Uh, dia bukan dia apa ah? Dia yang uh, yeah. saya nak sebut apa? Permainan yang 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 dia macam castle tu apa? ke? Ha? Macam castle gelongsor tu. Ah. Ha. Ha. Okey okey okey. Ha. Macam ah balloon castle macam tu lah Correct. dia ada buat masuk. Okay, maksudnya boleh lah kalau kalau okay. Okay. Boleh boleh okay. boleh memang boleh pun. Okay, so, saya ada saya ada supplier tu. Kalau nak tu pun saya boleh bantulah. Kalau nak nak source ah uh, barang-barang dari China ah uh, saya boleh bantulah sebab ah uh, saya ada ada pengalaman lah juga kalau nak bawa barang baru masuk ni. Ha uh ha, -huh. Alhamdulillah kan. Dan, sebab, sebab saya uh, dan biasanya saya deal uh, saya sebab Biasanya saya sempat saya deal dengan toh manufacturer toh, lah. <laughs> kalau macam sekadar nama kampung company je saya jumpa ada, ada satu supplier tu saya tengok nama company saya saya jumpalah nama company ni semua tapi saya tak tahu nak contact macam mana itu boleh juga ke atau nah, macam ni atau nah, boleh pun, saya mesti kena cari contact nama dia boleh nah, lah okey bagi bagi apa gambar gambar dengan spek pun boleh cari bagi bagi gambar produk dengan yang kita hendak uh, boleh cari insyaAllah Ya yeah. Okey Okay, okay, Ada lagi tak so soalan soalan daripada ni uh, yang nak kemukakan? Assalamualaikum. Assalamualaikum, ya Tuan ah, Tuan apa khabar? Baik, Alhamdulillah ah. Okay, so macam tadi Tuan ada mention uh, Untuk setakat ni Tuan cuma provide service untuk inbound Is it in future Adakah Tuan akan menyediakan service untuk outbound pula Means daripada Malaysia untuk ke China Sebab sekarang ni saya ada banyak klien daripada China Tapi saya tak tahu macam mana nak hantar barang ke sana hmm, Okay Buat masa ni memang belum ada perancangan lagi untuk uh, expand ke untuk untuk outbound ni uh, Sebab uh, dia punya proses tu uh, agak rumit uh, Kita kena ada uh, apply untuk uh, export license yeah, Kita kena ada export license dan sebenarnya kita kena dapatkan uh, requirement untuk bolehkan bawa barang kita tu keluar. Uh, kalau tuan mungkin boleh refer pada tuan KJ uh, tuan uh, apa Chapwanno yang cuba nak bawa masuk a uh, bawa keluarlah hantar barang ke China, ke Jepun. Ah uh, dia punya prosedur dia tu. Uh, even barang tu sendiri pun prosedur dia uh, agak a uh, rumit jugalah dia punya ni. Ha. Uh, Jadi sebab kalau tuan perasan Uh, tak ramai folder-folder yang uh, melaksanakan atau menguruskan untuk menghantar buat outbound ni. Semuanya kebanyakannya buat inbound. Hmm, yeah, mostly sebab uh, bila saya tanya mostly orang akan prefer dan minta saya cari agent yang dekat sana yang dah ada dekat nah, sana. Uh. Uh -huh. uh, nak bawa barang masuk dari China ni dia ada satu prosedur yang paling lamalah ada uh, panggil apa label approval label approval tu mesti datang daripada apa government China lah. So dekat situnya yang yang orang kata susah sikit lah. Tapi kalau uh, nakkan bantuan saya, saya ada kontak lah untuk uh, hantar barang daripada Malaysia ke China. Uh, dan saya boleh bantulah juga apa prosedur-prosedur uh, yang perlu dilalui. Tapi saya cuma bantu dari segi um, faktanya sajalah. Kerja tu uh, tuan punya barang kena buat lah Saya tak sanggup nak lah buat Terima kasih tuan bukan, eh Terima hmm. kasih Nak tanya sikit ha. Hello Ya yes, yeah, saya uh, Kerja-kerja Hello Ya yeah, ok Cik Amir nak tanya sikit tak Cik si Amir ke siapa-siapa lain-lain boleh tolong jawab kan Uh, macam saya, kita, bila kita buat macam produk makanan kan Bila kita nak export, bermacam-macam compliance yang kita kena hadap lah Kalau kita nak export China, Japan semua tu kan So, uh, yeah. uh, kita kena comply dulu sebelum, uh, maksudnya kita kena ada registration produk, apa, apa semua benda dulu kan So, kalau katalah kita, saya nak import makanan daripada China Bawa masuk ke Malaysia kan Ya. Adakah benda-benda yang sama juga Compliance daripada Malaysia ni Tertakluk juga Untuk program China ataupun tak? Uh, okay A Very good question uh, Saya sebenarnya tak pernah Buat masuk uh, makanan Dan memang saya elakkan Buat masuk makanan Sebabnya uh, Saya tak nak Udang saya di sana Ataupun di sini uh, Ada tikus lah uh, Sebab okay. dia akan mengundang Udang uh, haiwan macam tu untuk masuk ke gudang kalau kita ada makanan eh uh, tapi untuk dari segi prosedur Bawa masuk tu apa ke dia punya requirement semua tu saya rasa uh, akan sama juga dengan apa yang negara luar amalkan sebabnya saya rasa kita pun tanah macam sekarang ni kita tengok uh, daging isu daging kan yeah? uh, benar-benar macam tu lah yang saya rasa sepatutnya memang memang uh, kalau kita kata kita Uh, kita tak tegas benda macam tu akan berlaku lah. Mesti ada uh, sistem, uh, apa ni satu requirement yang menentukan kriteria yang menetapkan apa yang uh, kita boleh buat masuk sebenarnya mak uh, makanan ni. Okay. Terima wow. kasih. Okay, kita. Okay,

Kita masih lagi dalam dalam uh, dalam ni atau apa, macam mana? Usi, usi. Dia tengah sonok main dengan anak dia. <laughs> Video dia pun off, lepas tu mute. Ha. Uh, dia nak tidurkan anak dia tu. <laughs> tidur dengan mini tu malam Jumaat. Sairi <SILENGAL> uh... Usairi, Usairi. yeah Okay tuan-tuan. Uh, thank you semua. Eh. Thanks for joining kita punya talk malam ni. Uh, saya rasa kita berakhir di sini lah. Yeah. Dan uh, kalau ada apa lagi tuan boleh uh, whatsapp nombor saya tadi. Okay. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Terima kasih. Waalaikumsalam. Man. Thank you tuan. Okay.